Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cikgu Muzaffar. Ingin berkongsi video penerangan yang terbaru berkaitan dengan bisnes top up dan bayar bil SS Easy Mobile sendirian Bahad. Okey, ada beberapa perkara berkaitan dengan bisnes top up dan bayar bil ni. Saya akan cerita satu persatu lah bagi mudah faham. Okey, saya akan kongsikan dekat sini. Okey, ada beberapa server lah, server top up dan bayar bil yang saya gunakan. Okey, dan ejen-ejen di bawah saya boleh gunakan. Yang pertama server WhatsApp. Yang kedua server Telegram Messenger. Dan yang ketiganya Android app lah, Android apps. Okey, nanti saya ceritakan satu persatu secara ringkas lah berkaitan dengan ketiga-tiga server top up dan bayar bil ni. Okey, untuk server WhatsApp, nombor yang digunakan server WhatsApp syarikat ni 017-377-0344. Okey, savekan nombor telefon ini dekat handphone anda dan jadikan dia server WhatsApp SS Easy Mobile. Okay, itu untuk server WhatsApp. Manakala server Telegram, okay, ini server Telegram, dia punya server tu kena cari SS Center 1. Okay, dan aktifkan. Cara-cara untuk aktif pun saya dah cerita sebelum ni. Bila dah daftar tu akan ada cara lah untuk aktifkan dia. Okay, bila kita masuk tu, tu macam mana nak aktifkan dia, tunjukkan cara. Okay, dan yang ketiganya server Android app lah. Aktif server ni untuk Android app. Kita akan cerita melalui laman web lah. Okay, nanti saya akan cerita satu persatu. Okay, mula-mula saya nak cerita penggunaan server WhatsApp lah. Okay. Pertama sekali pentingnya bila ahli baru ataupun ejen baru nak belajar top up sendiri ataupun jual top up atau bayar bil. Okay. Cara dia mudah saja. Mula-mula nak belajar tu, kita taipkan format. Tekan send ke server. Sama aja. Okay, sama ada guna WhatsApp Messenger, WhatsApp ataupun Telegram Messenger. Dekat Telegram pun contoh kita buat format. Dia akan keluar menu-menu yang sama. Okay, dia keluar macam ni dulu lah. Lepas tu dia akan keluar menu yang sama. Okay, nampak? BAL, BAL untuk semak baki. Dua untuk bila kita type produk, akan keluar list produk lah. Yang ketiga, top up untuk cara top up dan bayar bil. ACC untuk tambah modal. APPS tu apps, guna apps dan web. Dan yang keenam tu agent, macam mana kita nak daftarkan orang bawah kita, downline kita. Okay. Cara yang sama lah. Okay, saya tunjukkan. Katakan kita guna WhatsApp. Katakan, okay, kata saya tunjuk satu-satu. Type BAL. Ni untuk ejen lama ke ejen baru ke, boleh ulang kaji lah. Okay, boleh betul ejen baru lah nak belajar. Ejen lama kita mahirkan benda ni. Okay, bila kita type BAL tu, dia akan keluar baki. Baki modal top up kita lah. Katakan contoh yang saya punya ni, akan keluar lah. Hai, Muhammad Muzaffar, dia nak nama kita lah, ID kita dan juga level kita. Level ni mengikut package yang kita pilih masa mula-mula daftar dulu.
bal tu baik balance lah baki. Amor dah top up. Commission ni bila kita dah ada orang bawah downline, setiap transaksi downline kita tu kita akan dapat commission. Okay. Okay, dia kata tak isi tu Richard. Okay, Richard nanti kita cerita. Okay, mula-mula yang kedua. Produk. Okay, type je produk, tekan send. Okay, dia akan keluar produk-produk. Untuk top up bayar bil ni, dia ada 5 jenis lah lebih kurang. Okay, prepaid, postpaid, utilities, international, prepaid PIN. Okay. Katakan kita nak tengok produk-produk untuk prepaid. Ha, kita tanya lah prepaid. Okay, dia akan keluar contoh. Kod-kod dan juga produk lah. KC, Selcom, MXIS, DDG, UU Mobile, MH Hot Ticket, T-Tune Talk, ONEL tu untuk YSOL dan juga SOL, F-Friendly. Ada lagi senarai lepas tu kita kena type PRE2. Okay, dia akan keluar produk yang selanjutnya iaitu contoh MC, Merchant Trade, IT, iTalk, Tiatron, NJ, Enjoy, Flexi, MOL tu, Mallpoint, Altel, BM, Best Mobile, YES tu, Yes, CT tu, Clister, RO, Red One prepaid lah. Okay. Okay, itu untuk produk prepaid. Okay, katakan kita nak tengok produk postpaid. Kod dia apa? Produk dia apa? Ha, kita tengok. Type je postpaid. Eja betul-betul. Kita tekan send. Okay, dia akan keluar lah produk dia. CB, Selcom Bill. MB, Maxis Bill. DB, DG Bill. SB, SOI Bill. RB, Red One Bill. YB, yang berhormat. Yes, 4G Bill. Okay, itu antara postpaid lah. Okay, selain lepas pada tu utilities. Utility ni apa bil-bil yang yang boleh kita bayar menggunakan server SAEZ Mobile. Okay, utilities. Tekan send. Okay, itu dia. ASB, Astro, TNB, tu TNB, TMB Telecom. Dia ada dua. Unify, UNB, SESB itu Sabah Electricity, Syabas Syarikat Bekalan Air Selangor, SAMB Air Melaka. Untuk yang seterusnya kita type UTI2. Okey, itu cara guna server. Server WhatsApp dengan Telegram sama je kod dah. Okey, kalau anda guna server Telegram pun sama kod dah. Okey. Sains, okay. Air Negeri Sembilan, Satu, Air Terengganu, JAS, Air Sabah, PBAPP ni Air Pulau Pinang, Sada, Kedah, Air Kedah, KWB, Air Kuching. Okay, seterusnya UTI3 tu. Seterusnya akan keluar produk. Okay, IW Indah Water, Sesco, MOU, Malakoff. Banyaklah sebenarnya. K-Pipe, I-Pahar, AKSB, I-Kelantan, WB, P1, P1YMAX. Okay, ada lagi UTI4. Banyak juga lah produk utilities yang tersenarai dalam ni. Okay, SAJ, Air Johor, LAP, Air Perak. Okay, format untuk bayar bil pun dia dah cerita dah tadi. Okay. Bayar bil lah dia dah cerita. Contoh kat bawah tu, taikan kod. Titik, nilai, lepas tu masukkan nombor bil atau nombor bil dan titik nombor akaun. Macam tu lah. Kod produk, titik, nilai, titik, nombor bil, titik, nombor akaun. Contoh kat sini, SAJ, titik, RM10, titik, ni 10081 ni nombor B, titik, lepas tu 99583872B5920322 tu nombor akaun contoh. Cara nak bayar bil lah. Okay, seterusnya kita pergi kepada yang keempat tu, international.
Jaranglah saya guna pun international, tapi kita nak tunjukkan dalam ni ada beberapa tempat bayar bil untuk international. Okey. Contoh yang tu lah. Okey, untuk NP Nepal, BD Bangladesh, Banglalink, Citicel, Grameenphone, Teletop, Airtel. Okey. Banyaklah, tak pernah pakai ni, tapi ha, ada produk dia ada. Boleh belajar macam mana. Mungkin ada kawan-kawan yang orang Nepal ke Bangladesh ke nak top up ke apa ke, bayar bil ke boleh. ID Indonesia, okey. Lah setakat ni ada tiga lah, Nepal, Bangladesh, Indonesia. Okey, prepaid pin pun ada. Okey, kita type prepaid pin. Yang tadi prepaid yang reloadnya yang masuk terus mengikut nombor telefon. Nah, yang ni prepaid pin. Konsep dia sama, cuma beza kod lah. Kalau C biasa, contohlah C saja Celcom prepaid, CB Celcom bill postpaid, CP Celcom pin contoh. Okay. MP message pin, DP Digi pin, UMP U mobile pin, TP TuneTalk pin. Okey, ada lagi senarai lepas tu kita type pre pin 2. Okey, akan keluarlah TGP, TM Go pin, SP, SOS, 1SOS pin, FP friendly pin, GP Grab pin. Macam tu lah. Antara kod-kod yang berkaitan dengan produk. 5 produk tadi lah. Prepaid, okay, postpaid, utilities, international dan prepaid pin lah. Okey, itu untuk produk tadi lah. Okey, lepas tu macam mana cara nak top up bayar bil tu, kita type TOPUP, top up. Okey, cara nak top up ataupun bayar bil. Okey, dia akan keluarlah tiga tu. Cara nak top up reload ni maksudnya aku masuk terus ke nombor telefon. Okey, type ELOAD reload. Macam mana nak reload? Gunakan server WhatsApp ni lah dan Telegram sama. Okey, tu dia. Kod, titik, nilai, titik, nombor telefon. Okey, contoh. Katakan Maxis M. Titik nilai dia RM10. Titik, masukkan nombor telefon, tekan send. Macam tu lah. Kalau kod lain, kod-kod masing-masing lah. Okey, kalau prepaid pin, type prepaid pin lah. Macam mana kaedah dia nak top up. Okey, yang tadi itulah CP. Cuma beza yang tadilah. Okay. Kita masukkan kat sini. Katakan Celcom ataupun Maxis pin. Tulis M. Beza dia yang tadi M biasa. Yang ni kita tulis MP titik nilai berapa titik nombor telefon. Maksudnya kita akan dapat yang nombor telefon tu dia akan dapat pin lah. Pin untuk top up. Maksudnya kita tekan pin tu kita akan dapat report kat sini pin apa. Kita bagi boleh serah dekat customer kita lah. Kata pin dia berapa, dia bayar kat kita lah berapa ringgit yang dia beli dengan kita. Macam tu. Pin tu dia akan keluar kat kita lah. Keluar kat sini berapa nilai dia. Okay. Yang penting ikut kod dia. Kalau ni contohlah MP titik 10 titik nombor telefon, dia akan keluar lah pin berapa. Ikut digit berapa digit mengikut telco masing-masing. Okey, okey, bill, okey, type BIL. Format dia lah. Okey, contoh. Okey, kod titik nilai titik nombor telefon titik pin. Itu kalau ada pin lah. Tapi kalau yang biasanya yang kita guna kod titik nilai titik nombor telefon ataupun nombor account sebenarnya. Okey, nombor account pun boleh. Okay, ada yang guna pin, ada yang tak ada. Okay, contoh TMB titik 10 titik nombor account. Okay. UTI 2. Nombor account yang ada dekat receipt bill kita tu. Okay, contoh TMB tu ada nombor account dia.
Okay, contoh-contoh yang lain. Kod-kod yang lain boleh tengok tadi. Sama lah macam tadi. Kita tunjuk kod. Okay. Okay, dah cerita berkaitan dengan top up. Kod yang keempat, ACC. Macam mana nak tambah modal? Okay, dia akan keluar senarai bank. Maybank, Bank Islam, Mbank dan BSN. Itulah antara bank-bank syarikat. Okay, katakan anda nak banking guna akaun Maybank. Itu type Maybank. Okay. Okay, dia akan keluar nama syarikat MBB tu Maybank Bahad lah. Nombor akaun dia 156226302473. Okay, cara bila kita dah bank in, kita ikutlah guna mesin ATM ke online banking pun boleh. Apa saja cara yang boleh bank in. Okay, lepas dah bank in, kita kena tengok resip pembayaran kita, online transfer kita tu. Lepas tu kita type ikut kod yang diberikan tu. BI star, lepas tu nama bank, star, amount tu nilai, star, tarikh. Tarikh yang kita bank in, star, masa. Contoh. Okay, bank BI star, MBB star, katakan kita bank in 300. 300 star, katakan ni tarikh dia. Contoh tarikh, star, masa. Okay, macam tarikh ni contoh 20/5/2017. Dia macam ni lah, 20/5/17. Masa tu pula dalam format 24 jam. Okay, maksudnya 15.32 ni pukul 3. 3.32 petang. Okay, tu kalau main bank. Katakan nak bank in guna Bank Islam. Macam biasa saya, macam saya biasa guna Bank Islam. BISLAM. Okay. Dia akan keluar kod account lah. Account Bank Islam. 12029010703353 tu. Format pun sama, cara nak apa nak hantar ke server, cuma kod dia bank tu lah. BI star, BIMB star, berapa nilai kita masuk, star, tarikh, star, masa. Okay, macam tu. Okay, kalau bank lain, contoh Mbank pun sama. Okay, kod dia AMB. Okay, nombor akaun dia 8881014835140. Cara nak lepas-lepas dah bank in, cara nak hantar ke server lebih kurang sama, cuma kod yang digunakan bank tu AMB. Okay, last kali BSN. Okay, tu dia. BSN ni menggunakan nama pemilik syarikat lah. Pengasas syarikat SIG Mobile ni Muhammad Suhairi bin Umar. Okay, BSN 11144100070071. Kod dia lebih kurang sama, cuma yang berbeza adalah BSN, kod bank. Okay, itu secara ringkas berkaitan dengan cara nak tambah modal top up lah, modal top up kita. Okay, menu seronya apps. Macam mana kita nak aktifkan server Android app lah. Okay, kat sini penting ya. Dia akan keluar link untuk daftarkan app kita. Okay, klik link tu. Okay, dia terus kepada laman web syarikat lah. Laman web syarikat ni kalau tengok kat sini, reload1malaysia.com. Kat situ ada info lengkap berkaitan dengan syarikat lah. SSEZ Mobile yang sedang bahas ni. Okay, sekarang ni nak cerita pasal macam mana kita nak aktifkan server Android app lah. Okay. Untuk app SS Top Up Bill ni nama dia. Okay, kita boleh download dan install daripada Google Play lah. Okay, langkah-langkah dia, dia cerita satu persatu lah. Kalau bila kita klik link tu, okay, dia akan keluar cara nak install. Okay,
SS Top Up Bill. Boleh search dekat Google Play, boleh download, boleh install lah kat handphone masing-masing. Okay, syarat dia, dia kata satu ID tu untuk satu nombor phone hanya boleh login pada satu device phone saja pada satu-satu masa untuk elakkan masalah penipuan. Okay, you boleh tengoklah contoh-contoh dah. Step 1, install app di handphone dan open. Step 2, login dan klik free register untuk buka ahli. Masukkan OTP di dihantar ke WhatsApp. Maksudnya dia akan hantar ke WhatsApp kita nombor OTP tu. Lepas tu dah install app baru. Okay, baik. Boleh guna. Macam tu lah dalam tu. Okay. Okay, melalui app ni pun kita boleh tambah modal sebenarnya. Tambah modal, tambah duit dalam app sebelum bolehkan anda transaksi top up dan bayar bil. Dalam ni ada video-video yang anda boleh rujuk. Okay. Cara-cara nak tambah modal. Semua diceritakan dalam ni. Okay. Cara print receipt semua ada. Okay. Mungkin dalam video saya ni saya beritahu secara ringkas. Maksudnya anda boleh rujuk terus laman web reload1malaysia.com tu. Dalam ni ada semua berkaitan dengan syarikat, testimoni agent, harga produk, produk dan sebagainya, pendaftaran, cara nak upgrade profit kita daftar, senarai format yang saya cerita sebentar tadi tu semua ada cerita kat sini. Format top up, format bayar bil, active server, server pula ada WhatsApp, Android ad, Telegram, ada lagi hangout dan sebagainya. Macam hangout ni saya tak pernah pakai lah, saya pakai tiga je lah yang atas ni. Okay, semak transaksi tambah modal. Macam, okay, format semak bagi, daftar downline, semak downline. Transfer modal, kod tukar komisen, ubah level down. Banyak-banyak format dah. Tukar nombor telefon, lupa ID dan package. Okay, cara nak hubungi, nak buat aduan pada syarikat semua ada. Panduan app, okay. Semua ada dalam ni, boleh rujuk. Okay, katakan kata daftar downline. Maksudnya kita nak tengok dekat, kalau dekat server ni kita guna, kod kan, agent, macam mana daftar agent. Okay, dekat laman web pun ada cara nak daftar agent. Ada beberapa package lah, package yang ditawarkan oleh syarikat lah. Kita pun boleh tentukan harga package kita dan juga berapa modal permulaan yang kita nak bagi kepada pengguna. Kan? Ha, ini dia lah antara contoh. Okay. Panduan daftar orang lain downline atau rakan. Step 1, download anda mesti buat bayaran pendaftaran kepada anda terlebih dahulu mengikut harga package. Katakan anda tetapkan harga dealer RM147. Agent RM47, pengguna RM27. Okay. Dengan yuran pendaftaran tersebut, anda akan berikan modal atas stok permulaan kepada agent anda sebanyak. Okay, ini dia. RM47. Ini RM27. Ini RM7. Maksudnya keuntungan anda kat sini, katakan kita kat sini, kita kira untung daftar dealer RM100. Untuk ajak untung daftar agent RM20. Untung daftar pengguna RM20. Lebih kurang macam tu lah cara nak kira. Maksudnya bila daftar downline ni keuntungan daftar downline satu kita dapat. Lepas tu keuntungan transaksi bila downline kita melakukan transaksi top up. Okay. Nah, tu cara kira dah. Okay. Step 2, apabila anda sudah menerima bayaran dari rakan downline anda, guna format daftar downline untuk daftarkan mereka. Okay, format daftar downline kat bawah ni. Katakan kita setting dealer tu level 10, agent level 2, pengguna level 1 contoh. Ni format dah. Daftar star nama, star negeri, star nombor phone, star code package. Package apa? Okay, level 1 hingga level 10 tu lah. Dan modal permulaan dia berapa. Okay, tu package dealer. Oh, ni package agent. Lebih kurang sama aja kod dia sebenarnya. Okay. Cuma yang beza ni kod package tu lah. Kalau kita setting dealer package 10, 10 lah kat sini. Ini kalau agent 2. 1. Okay. Lepas tu hantar ke salah satu server lah. Kalau kita guna server Telegram, guna server Telegram.
survei SMS pun ada sebenarnya. Okay, nombor survei SMS ni 011-3011-7070. Untuk Telegram dengan WhatsApp tu, anda mesti aktifkan dulu server Telegram, WhatsApp ke apa saja server jika tidak pernah aktifkan lagi untuk melakukan pendaftaran melalui dua semua ini. Step 3, selepas pendaftaran berjaya, sila ajar semua format kepada downline. Macam saya buat video ni, saya ajar kepada ejen-ejen saya dan anda juga. Bila dah ada ejen bawa anda, anda ajar benda yang sama. Apa yang saya ajarkan. Okay. Ajarkan beberapa perkara ni. Yang empat perkara ni lah penting. Cara aktif server app, Telegram, Hangout, SMS, format tambah modal ataupun stok tadi tu, format transaksi top up dan bayar bil, semak, format semak transaksi, semua ada. Okay, dalam ni kalau nak tahu banyak kelebihan-kelebihan bila kita daftarkan rakan downline di bawah kita lah. Nama bisnes dengan nama bisnes top up dan bayar bil. Kita boleh daftarkan orang lain bawah kita dan keuntungan, potensi keuntungan yang kita boleh dapat daripada bisnes top up ni. Boleh rujuk dalam laman web ni. Banyak info yang disertakan. Okay. Okay, ni pun sama. Okay. Cara yang sama, ditunjuk. Okay, REG2 tu info selanjutnya. Sama lah macam laman web tadi. Okay. Cumanya untuk saya punya agent, package yang saya tawarkan lah. Okay. Saya tunjukkan harga package top up lah. Okay. Ha, ni dia. Package agent top up dan bayar bil SIC Mobile yang saya tetapkan. Okay, kelebihan dia bila kita guna server SIC Mobile ni untuk top up dan bayar bil. Okay, anda top up sendiri, anda dapat diskaun. Anda jual top up, anda dapat untung. Jadikan handphone anda sebagai kedai top up anda, transaksi menggunakan Telegram Messenger dan app, dan kita ada guna juga WhatsApp, okay, dan yang lain-lain lah. Mudah dan cepat digunakan. Okay, macam package yang saya tetapkan untuk agent-agent di bawah saya dan juga seterusnya agent di bawah-bawah mereka. Okay, kita namakan package tu user level 1, agent level 2, dealer A sehingga dealer G tu. Okay, bermula level 3 sampai level 9 dan last sekali super dealer level 10. Okay, kalau boleh tengok kat sini, bayaran daftar untuk setiap bayaran daftar dan juga modal top up yang dapat untuk setiap package lah. Okay, katakan user bayaran daftar dia ada RM10. Pengguna baru ni, ahli baru akan dapat modal top up RM7. Maksudnya kita untung RM3 lah daftar. Daftar user bawah kita tu lah. Okay. Untuk ejen, bayar daftar RM20. Ejen akan dapat modal top up RM10. Kita untung RM10 lah. Kita daftarkan ejen tu. Okay. Dealer A, bayaran dia, bayar daftar RM50. Modal yang top up yang dapat RM20. Kita untung RM30. Dealer B, bayar daftar RM70, modal top up yang dapat kepada dealer B tu RM30, jadi kita untung RM40 lah. Okay, dealer C bayar daftar RM100, modal top up yang dapat RM50, jadi kita untung daftar dealer C tu RM50 lah. Dealer D, okay, bayar daftar RM120, modal top up yang dapat RM70, jadi kita untung RM50 lah. Okay, dealer E bayar daftar RM150, modal top up yang dapat RM100, untung RM50 juga. Dealer F bayaran daftar RM200, modal top up yang dapat RM150, pun untung RM50. Dealer G bayaran daftar RM300, modal top up yang dapat RM200, jadi untung RM100.
Untuk super dealer level 10 paling tinggi, bayar daftar RM400. Modal top up yang dapat kepada super dealer adalah RM300. Jadi kita untung RM100 lah bila daftar seorang super dealer ni. Okey, untung ni pula, ya kita dapat, tapi orang kata bila kita daftarkan ahli bawah kita mengikut package tu, maksudnya kita nak aktifkan dia punya nombor telefon, kita nak aktifkan dia punya server, sebab tu perlu adakan sedikit bayaran. Nah, yang bayaran tu memang kita yang kita dah daftarkan dia, kita dapatlah daripada situ keuntungan bila kita daftar dia, nak kita aktifkan dia, lepas tu kita nak ajar dia format-format tu, maksudnya macam upah pada kita lah, upah pada kita. Okay, itu nama bisnes. Okay. Kita pergi kepada apps tadilah. App tadi apa yang apa yang ada produk-produk yang ada dalam app tu ada banyak sebenarnya. Okay, secara mudahnya kata boleh rujuk terus kepada laman web reload1malaysia.com ni, semua detail yang lengkap diceritakan dalam tu lah. Okay, senang kepada ahli-ahli yang baru ataupun ahli-ahli yang lama pun, ejen-ejen yang lama yang belum lagi buka laman web ni, boleh rujuk dalam ni, semua ada. Okay. Okay, okay, baik. Rasanya sampai situ saja dulu perkongsian video penerangan terbarulah berkaitan dengan bisnes top up dan bayar bil. Diharap semua ejen saya yang masih aktif, yang tak aktif boleh aktif semula. Okay, yang dah daftar tapi tak tahu cara, boleh rujuk video saya ni untuk lebih mahir. Mungkin lepas ini boleh teruskan untuk bisnes top up dan bayar bil. Okay, itu saja. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.